Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1708 dos vaksin diberikan kepada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun pada 7 Mei 2022 yang membawa jumlah keseluruhan pemberian vaksin dos pertama kepada 24530 iaitu 57.2%. Perangkaan itu dimaklumkan oleh Menteri Kesihatan pada sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 kemarin di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Muhammad Hisham bin Haji Jaafar juga memaklumkan 1,194 dos kedua vaksin diberikan kepada kumpulan umur tersebut yang membawa jumlah keseluruhan kepada 3,582 dos iaitu 8.3%. Dalam pada itu, liputan bagi penduduk negara ini yang menerima tiga dos vaksin adalah 66.3%. Sebanyak 231 kes baru telah dilaporkan iaitu 224 kes hasil ujian ART dan 7 kes adalah hasil dari 338 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan dalam masa 24 jam. Oleh itu, jumlah keseluruhan kes yang dilaporkan di negara Brunei Darussalam setakat ini ialah 142,858 kes. Statistik harian COVID-19 yang lain, tidak ada kes yang dikategorikan dalam kategori 5, yakni mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ataupun ICU, manakala dua kes sedang berada di kategori 4, yakni mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Sebanyak 133 kes telah disahkan sembuh yang membawa jumlah kes yang sembuh kepada 141,806 kes. Jumlah kes aktif pula ialah sebanyak 833 kes, iaitu 11 kes sedang dirawat di hospital manakala 822 kes sedang menjalani pengasingan diri di rumah. Persatuan Bulan Sabit Merah Negara Brunei Darussalam mengadakan sambutan Hari Palang Merah dan Bulan Sabit Merah Sedunia 2022 yang disambut pada setiap 8 Mei. Majlis berlangsung di Gadong. Bersempena dengan sambutan tersebut pada tahun ini BRC menganugerahkan empat kategori Henry Dunant Awards iaitu Anugerah BRC Henry Dunant Humanitarian. Anugerah BRC Henry Donan Leaders, Anugerah BRC Henry Donan Excellent Service dan Anugerah BRC Henry Donan Volunteers. Antara yang menerima anugerah yang berhormat Dato Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua bagi Anugerah BRC Henry Donan Humanitarian. Majlis juga diselajurkan dengan penghargaan BRC Medal of Honor COVID-19 kepada lebih 90 orang barisan hadapan COVID-19 dan penyampaian Friends of BRC. Dat adalah satu aplikasi yang memudahkan penggunanya untuk mendapatkan perkhidmatan kenderaan di negara Brunei Darussalam dengan cepat. Sistem ini juga membolehkan penggunanya untuk menempah kenderaan mengikut tempat dan tarikh yang sesuai mengikut keperluan pengguna aplikasi tersebut. Mula beroperasi pada bulan Mei 2018, perkhidmatan DAT telah menunjukkan permulaan yang amat memberangsangkan dengan pertumbuhan yang drastik sebanyak 457.95% pada tahun 2019. Pewarta RTB Rosimah Sulaiman membawakan laporannya. Apabila negara Brunei Darussalam dilanda pandemik COVID-19, perangkaan pada bulan Mac 2020 hingga Disember 2021 menunjukkan secara purata sebanyak 7,294 penumpang bagi setiap bulan. Berdasarkan perlangkaan tersebut, penggunaan perkhidmatan Dat mendapat sambutan dari penduduk di negara ini. Tempahan penggunaan Dat hendaklah melalui aplikasi itu sendiri, bukan melalui tempahan telefon. Kenderaan Dat hendaklah dipasang dengan tanda pengenalan supaya orang tahulah ah yang kenderaan itu adalah kenderaan Dat. Sama juga pemandunya bagi keselamatan hendaklah mempamerkan tanda pengenalannya di dalam kenderaan itu dan uh, yang penting juga masa ni dat uh, ini dibenarkan beroperasi melalui permit ah. Uh. permit lesen Pecahan data sebulan ke sebulan dari bulan Mac 2020 hingga Disember 2021 jelas menunjukkan semasa tercetusnya gelombang pertama pada Mac 2020 memberikan impak terhadap penurunan tren jumlah penumpang. Seterusnya diikuti dengan pengulihan setiap bulan sehingga tercetusnya gelombang kedua pada bulan Ogos 2021 yang menunjukkan penurunan sebanyak 63.8% dan jumlah penumpang menurun untuk beberapa bulan berikutnya. So basically Misi Dart Logistics in Merbahad adalah menyediakan perkhidmatan yang berkualiti kepada pelanggan kami dan memastikan mereka berasa selamat dan selesa di dalam kenderaan Dart. Semua pemandu Dart mempunyai lesen memandu kelas 12 dan permit teksi Dart um untuk membawa penumpang. Pemandu kami pun juga telah pun ditapis oleh polis dan KDN untuk um, pemeriksaan latar belakang sebelum mereka boleh memandu untuk memastikan uh, pemandu dart tersebut diyakini selamat untuk memandu dan membawa penumpang. Selepas negara ini mengisytiharkan fasa awal endemik pada 15 Disember 2021, terdapat tanda-tanda pemulihan dari segi jumlah penumpang dart pada bulan tersebut dijangka dengan penerapan prosedur operasi standard sebagai norma baharu dan diikuti dengan jumlah vaksinasi yang tinggi serta pengawalan penularan wabak tersebut. Diharap penumpang akan semakin yakin menggunakan perkhidmatan ini. Laporan Rosimah Sulaiman untuk Berita RTB. Untuk membina sesebuah perniagaan bukanlah satu perkara yang mudah apa yang penting semangat untuk mencuba dan bersedia untuk mengharapi apa juga cabaran yang bakal dihadapi kini sudah menjadi satu trend dalam kalangan belia tempatan untuk menceburkan diri dalam bidang perniagaan sebagai sumber pendapatan tetap mahupun sampingan ia menunjukkan para belia tempatan tahu untuk mencari hasil pendapatan dengan titik peluh sendiri dengan hanya bermodalkan bajet yang sederhana dan menggunakan peralatan yang sedikit, seorang anak tempatan berhasil membuka sebuah kedai kopi berkelulusan sarjana muda dalam perakaunan dan kewangan dari Universiti Brunei Darussalam. Awangku Muhammad Aiman Ayub bin Pengiran Haji Muhammad Isa, 24 tahun, memulakan perniagaan kedai kopi yang dikenali Coffee Ratio pada bulan Disember tahun lalu. Menurutnya memang tidak dinafikan kedai kopi menjual menu yang sama namun mereka yang bersaing secara sihat dan setiap kedai kopi mesti ada peminatnya tersendiri. For coffee ratio ni, the most popular thing is kopi turas which is filtered coffee. This is where I showcase analah the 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 origin characteristics of each coffee yang I serve. Coffee Ratio menyediakan pelbagai jenis minuman kopi dengan harga yang berpatutan dan menggunakan biji kopi yang berkualiti. Pengaruh media sosial juga memainkan peranan penting dalam mempromosi perniagaan. Kalau future planning is mostly to increase my quality saja for my customers and creating my own customer base and insyaallah in the near future well not not really near lah maybe in one to two years time insyaallah ada another another place akan dibuka Ucapan selamat Hari Raya menjadi pengganti diri bagi yang tidak berpeluang untuk bersemuka di bulan syawal ini. Audio kami kongsikan beberapa ucapan Hari Raya Aidilfitri yang kami terima. Hari raya Aidil Fitri maaf zahir dan batin Selamat hari, Bati. hari, Bati. hari raya maaf zahir dan batin Selamat hari raya Aidil Fitri maaf zahir dan batin Selamat hari raya Selamat hari raya maaf zahir dan batin Berikutan dengan situasi terkini jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam, Kementerian Kesihatan melalui Jabatan Perkhidmatan Kesihatan memaklumkan mengenai pengembalian semula beberapa perkhidmatan di pusat-pusat kesihatan. Bermula hari ini 9 Mei 2022, pengembalian dan pengoperasian semula beberapa perkhidmatan yang dipindahkan sementara pada sebelumnya adalah seperti berikut. Pusat Kesihatan Pengiran Anak Puteri Hajah Mutawakilah Hayato Bokiah Rimba, Pusat Kesihatan Muara, Pusat Kesihatan Jubli Perak Sengkurong, Pusat Kesihatan Pengkalan Batu, Pusat Kesihatan Pengiran Anak Puteri Hajah Rashidah Sa'adato Bokiah, Kampung Sungai Asam, Pusat Kesihatan Pekan Tutong, Pusat Kesihatan Sungai Kelugos, Pusat Kesihatan Lamunin, Pusat Kesihatan Telisai, Pusat Kesihatan Sungai Liang, Pusat Kesehatan Seria. Antara perkhidmatan tersebut, bahagian perkhidmatan penjagaan kesehatan asasi dan perkhidmatan pergigian. Waktu beroperasi, hari Isnin hingga Khamis dan Sabtu, dari pukul 7.45 pagi hingga 12.15 tengah hari dan 1.30 petang hingga 4.30 petang. Bagi pusat kesihatan berakas antara perkhidmatan tersebut, bahagian perkhidmatan penjagaan kesihatan asasi, perkhidmatan pengembalian pengambilan contoh darah dan perkhidmatan permakanan komuniti. Waktu beroperasi hari Isnin hingga Khamis dan Sabtu dari pukul 7.45 pagi hingga 12.15 tengah hari dan 1.30 petang hingga 4.30 petang. Perkhidmatan klinik beroperasi selepas waktu bekerja dari pukul 6 petang hingga 9 malam. Manakala pada hari Jumaat, Ahad dan hari kelepasan awam pukul 2 petang hingga 9 malam. Sementara itu, perkhidmatan klinik kesihatan ibu dan anak bagi Pusat Kesihatan Berakas dikekalkan buat sementara waktu di Klinik Kesihatan Ibu dan Anak Tingkat 5, Blok 2G Kondominium Ong Somping, Jalan Ong Somping. Waktu operasi hari Isnin hingga Khamis dan Sabtu, kecuali hari kelepasan awam, pukul 7.45 pagi hingga 12.15 tengah hari dan 1.30 petang hingga 4.30 petang. Di samping itu, pemeriksaan penjagaan kesihatan asasi di Pusat Kesihatan Belait masih ditangguhkan buat sementara waktu sehingga satu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian. Bagi maklumat lanjut, hubungi talian Darussalam 123 atau layari laman sesawang www.moh.gov.bn.